Di posisi terang bulan kita coba. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma bima rojakana. Alamat kan Om? Oh iya, sorry Om. Sorry guys, gak dapat, lepas terus. Lepas ditembak apa lepas orang? Hah? Leset. Leset kan? Oh. Mantap bro. 3. Teti. Santai. Good. Keras bro. Mantap coy. Ini kan toman bodoh. Toman nih bro. Coy. Ke kribo.
Sensor. Tarik lapel ya, gampang. Mantap coy. Kang kribo. Mantap. Mati dong kawan. Yang kami cari bukan hanya sekedar hasil tembak, tapi kebersamaan dan pengalaman di masa muda untuk masa tua yang akan datang. Kang kribo, mantap. Nyami cuk. Cuk, ikan yang kita dapat tadi cuk. Coy nih, coy. Kang kribo. Makan mak dah gua. Ya, ini kan no. Nampak malan. Dia. Habis kok. Santai aman deh coy, gas lalu. Video perlu den. Lapar-laparnya cuk. Adanya. Ayo orang mau pakai lunak cik ya. Ayo. Memang enak guys kalau makan sedang lagi-lagi basah kayak gini, wih. Hasil tangkapan kita cuk. Langsung dibakar. Anggota baru cuk. Yang penasaran ikut Kang kribo. Macam cuma ni kau mana ni? Mana nak kau mana tu? Doh, tarik doh. Dah doh. Tarik sis. Jangan coy. Tarik anda. Mulai nama dia. Dor kan ni aku kan kau nama. Contoh kan mana? Ini kepala saya. Oh. Saya sakit tinggal Wak. Masuk itu dia. Ini kan. Kita celup guys. Kurang. Ini banyak dia apa mesti Orang mana? luar mah. Mesti mana? Gede. Jangan isap ni. Kita bomba bagi kau nak.